Dan good morning guys. Wow, with coconut. Apa nama sinigten? Pusoy. Yaman to. Yaman, bagus juga. Nah, tidak pandai sakap. Tidak pandai makan sini. Yo pandai kali. Wah, yaman juga. Yaman to. Good morning, guys. Selamat petang kan? Pagi. Selamat pagi. Aku dari sini Brunei. Selamat pagi. Yaman juga, Yaman. Wah. Ina jua. Apa tuh? Ina jua, Yaman. Yaman juga. Selamat pagi. Good morning guys. We have a new food. Wow, so nice. There is a coconut. Apa nama? Pusoy. Nama sini Pusoy. Yaman tuh. Wow, smell good. Pusoy. Selamat pagi. Selamat pagi, Yaman tu kopi. Kopi Yaman juga. It's a nice guys. Wow. So delicious. Mukha palang grabe.